Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum يرسلون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأظهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini saya ingin mengajarkan beberapa doa yang memang ada asasnya dalam Quran dan Sunnah. Faktor yang menurunkan saya pada malam ini untuk mengajarkan kaedah-kaedah doa, karena saya dapati di laman sosial ada orang-orang tertentu telah mengajarkan berbagai doa yang didakwa doa paling mustajab, sehingga orang hutang beratus ribu dalam sekelip mata dapat dibayar. Ada yang menggunakan apa yang dinamakan NLP, ESQ, metaporesis, hipnosis dan sebagainya. Dan yang terbaru ialah kaedah nafas doa. Kalau kita perhatikan tuan-tuan, tidak ada asasnya dalam Quran dan Sunnah. Dibimbangi ada unsur-unsur sihir, ada unsur-unsur syaitan yang boleh merosakkan akidah kita. Sebenarnya dalam Quran sudah Allah dah ajarkan kepada kita. Pertama sekali, apabila kita menghadapi berbagai masalah hidup, masalah ekonomi ke, masalah sosial ke, masalah politik ke, masalah apa saja, masalah hubungan suami isteri ke, apa saja masalah, di dalam Quran Allah sudah ceritakan. Nabi Yunus AS menghadapi masalah besar. Masalah apa? Beliau ditelan oleh ikan. Dalam perut ikan itu tentunya gelap, oksigen mungkin kurang, kemudian laut yang dalam tambah gelap. Ulama kata kemurkaan Allah lagi gelap. Kalau kita banding dengan kesusahan yang kita hadapi sekarang ini tuan-tuan, memang jauhlah lebih hebat lagi apa yang dihadapi oleh Nabi Allah Yunus AS. Tapi Nabi Allah Yunus dilepaskan dari malapetaka itu dalam keadaan yang tak disangka-sangka. Dan kita semua pun dah tahu, ketika dalam perut ikan itu Nabi Yunus AS, dia tidak berdoa, ya Allah lepaskanlah aku daripada perut ikan ni, kalau tidak aku mati, ya Allah cepatlah, ya Allah. Tak ada. Tapi apa yang dibaca oleh Nabi Allah Yunus AS seperti yang Allah cerita dalam Quran ialah dia bertasbih sambil mengaku dia salah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, dibaca terus. Akhirnya Allah lepaskan.
bukan saja lepaskan, tapi dilepaskan dengan cara yang paling mudah. Ikan itu pergi ke pantai, Nabi Yunus AS dimutahkan ke pantai, selamat. Selain daripada dilepaskan oleh Allah daripada bala itu, maka Nabi Yunus AS dipuji oleh Allah, dan beliau dapat pahala yang berterusan sampai hari kiamat. Kenapa? Tasbihnya itu semua manusia yang beriman, yang ingat membacanya, termasuklah tuan-tuan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Pada malam ini tuan-tuan, saya nak ajar bagaimana guru saya ajar mengamalkan tasbih Nabi Allah Yunus ini. Guru saya ajar, satu malam kita pilihlah mana-mana malam, kita bangunlah tahajud seperti biasa. Kalau tak pernah tahajud pun bangunlah tengah malam, pukul 12 ke pukul 1, pukul 2, tak kira lah. Bila dah bangun, guru saya ajar, yang pertama, hendaklah lakukan semayang sunat taubat. Apa dia? Semayang sunat taubat 2 rakaat yang ringan, mohon kepada Allah supaya Allah ampunkan semua dosa, yang kecil, yang besar, yang lepas, yang akan datang, yang kita tahu, yang kita tak tahu, zahir dan batin, supaya Allah bersihkan zahir batin kita sebersih-bersihnya. Selepas itu kita segeralah sembahyang sunat hajat. Hajat apa tadi? Kalau kita menghadapi kesusahan, balak dan sebagainya, penyakit, apa-apa masalah, ada anak yang tak pernah balik dah 5 tahun, 10 tahun. Setengah orang jalan mudah, anak tak balik 10 tahun, jumpa pawang. Pawang minta baju si anak. Baju si anak digantung, dipangkah dengan kapur. Si anak sakit berbulan-bulan. Ini tak betul tuan-tuan. Jadi lepas sembahyang taubat, sembahyang hajat 2 rakaat, mintalah apa yang kita nak, apa masalah yang kita hadapi. Kalau kita ada tanggungan hutang 100,000, mintalah, ya Allah, kau selesaikanlah hutang aku ini, ya Allah, tolonglah ya Allah. Selepas daripada sembahyang hajat ni tuan-tuan, baca Fatihah sekali, niatkan, ya Allah, sampaikanlah pahala bacaan Fatihah ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan semua umatnya yang soleh. Satu lagi Fatihah, baca lagi satu Fatihah, niatkan, ya Allah, sampaikanlah pahala bacaan Fatihah ini kepada Nabi Allah Yunus alaihissalam. Lepas tu kita bacalah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kalau kita bermula daripada pukul 2, tak usah berhenti sampai bang subuh. Memang susah. Kalau mengantuk, kata guru saya, boleh minum apa minuman yang boleh menyebabkan kita hilang ngantuk. Setengah orang kopi, tapi dribble luri yang pernah berkawan dengan saya, dia kata, Ustaz, nak hilangkan ngantuk ni senang je, bawa sedia api, kalau dah ngantuk gigit, nanti dah pedas, keluar air mata, oksigen pun sampai ke otak, segarlah kita, tak ngantuk satu malam. Ini boleh tuan-tuan. Atau berjalan dalam rumah, mondar mandir, baca saja sampai subuh. Sesudah saya diajar oleh guru saya tuan-tuan, saya sendiri pun memang dah amal. Ada hamba-hamba Allah menghadapi masalah, sebab saya ada pusat rawatan. Saya buka pusat rawatan Islam ni sejak tahun 94 sampai sekarang. Nah, sekarang setiap hari hitung panjang dalam 2-30 orang
datang berbagai penyakit. Jadi ada hamba-hamba Allah yang datang menghadapi masalah-masalah, berbagai masalah. Saya ajar supaya mereka lakukan, amalkan kaedah ini. Alhamdulillah tuan-tuan. Yang terakhirlah seorang suami, seorang ustaz, istrinya failkan pasah di mahkamah. Sudah 7 bulan suaminya rayu-rayu supaya tarik balik, tapi istrinya tak mau. Istrinya ustazah, itu kan sebarang orang, bukan ada sebab. Jadi ustaz ni jumpa saya ajarlah macam tadi. Kata saya, malam ni juga ustaz buat. Malam tu juga tuan-tuan, ustaz tu buat di surau saya. Dia buat daripada jam 1 malam dia bangun sampai labang subuh. 2 hari selepas itu istrinya telefon dia kata dia tarik baliklah fail itu. Jadi ini ya tuan-tuan ya, doa ustaz ini dikabulkan ya Allah. Selepas 2-3 hari ustaz ni bawa istrinya ke pusat rawatan saya rawat. Karena ada mungkin ada masalah-masalah kejiwaan yang melanda isteri ni. Dan akhirnya alhamdulillah, apa saja tuan-tuan katalah masalah hutang, masalah berat-berat, apakah kebaikan doa ni, tasbih Nabi Allah Yunus? Kebaikannya memang Allah dah ajar kepada kita menerusi Nabi Yunus. Cuma kita tak terfikir. Kita nak terang-terang, wahai orang-orang mukmin, kau amalkan tasbih Nabi Allah Yunus ni, nanti aku mudah. Takkan Nabi itu tuan-tuan bila Allah dah ceritakan kerana bertasbih itu kerana Nabi Allah Yunus itu bertasbih, maka Allah angkatkan bala yang itu besar, sehingga Nabi Yunus AS disebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, laula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Kalaulah tidak Nabi Yunus AS itu menjadi orang yang terus bertasbih, nescaya ia akan tinggal di perut ikan itu hingga hari kiamat. Maknanya mati dalam perut ikan. Kan sama saja. Kalaulah kamu haji tak terus bertasbih, hutang kamu 1 juta itu tak akan terbayar. Haji kalau kamu tak terus bertasbih, ya, masalah kamu dengan isteri kamu tu tak akan selesai. Kan sama saja tuan-tuan. Tapi takkanlah Allah cakap gitu. Dia bercerita tentang Nabi Allah Yunus, cukuplah. Dan kita jangan cakap pula, itu Nabi, kita ni siapa? Nabi Allah Yunus itu maksum, kita ni banyak dosa. Sebab itulah kita semayang taubat dulu, minta keampunan Allah, biar Allah bersihkan dosa, lalu kita mohon. Tadi saya bacakan ayat, satu ayat 186 ke atau 158, saya lupa lah ya, surah Baqarah 186. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ya Muhammad, kalau ada hamba-Ku yang bertanya kepada engkau tentang aku, sesungguhnya aku ini sangat hampir. Allah itu sangat hampir pada kita, qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku sentiasa mengkabulkan doa orang yang berdoa kepada aku. Fastajibu li, maka mintalah, berdoalah dan mintalah supaya
aku kabulkan. Wal yu'minu bi, dan berimanlah kepada aku, la'allahum yarsudun, mudah-mudahan mereka dapat hidayat jalan kebenaran. Malahan tuan-tuan, ada ayat kalau kita tak berdoa dianggap sombong oleh Allah dan akan dimasukkan ke dalam neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Sesungguhnya sesiapa yang takbur daripada beribadat kepada aku, mana tak setengah ahli tafsir takbur di sini bukan kita mesti macam Fir'aun, ya, bukan kita mendabik-dabik dada ngaku itu ngaku ini, tidak. Takbur di dalam ayat ini setengah ahli tafsir kata kalau seorang mukmin itu tak mau berdoa pun dianggap takbur, ya. Kita tak mau doa, alah buat apa doa? Itu sudah dianggap doa, bertakbur kepada Allah. Ini bukan cakap saya tuan-tuan, tengok dalam tafsiran. Setengah ahli tafsir menafsirkan takbur di situ dalam ayat ini bukan mesti kita macam Fir'aun. Takkan aku takbur macam Fir'aun? Memanglah tidak tuan-tuan. Kita tak mau berdoa itu pun dianggap takbur. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, sesungguhnya orang-orang yang bertakbur daripada melakukan ibadat kepada aku. Seperti apa? Tak mau berdoa. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, orang tersebut akan masuk ke neraka dalam keadaan dihina oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi Allah Yunus dipuji oleh Allah dan amalannya itu diabadikan oleh Allah dalam Quran, dan kita yang ramai manusia amalkan sampai hari kiamat. Itulah ya balak yang dilalui oleh Nabi Allah Yunus, mengandungi banyak hikmah. Apa saja tuan-tuan kesusahan tuan-tuan ya, apa saja bacalah, buatlah macam tu. Tapi kata guru saya, kalau nak elok lagi, nazarkan. Ya Allah, kalau engkau kabulkan hajat aku ini, aku nak puasa sunat 1 hari, aku nak puasa 1 hari, atau aku nak derma ke Masjid Hidayah 100 ringgit, boleh. Atau aku nak sedekah pada orang fakir miskin sebanyak sekian, boleh. Nazarkan. Kerana peranan nazar ni tuan-tuan memang sangat penting, terutamanya dalam menunaikan hajat-hajat kita. Kalau kita sakit ya, kita dah berdoa, nazarkan. Kalau aku sihat, aku nak puasa. Kalau aku sihat, aku nak ini, nak ini. Tapi nazarlah yang munasabah, jangan nazar yang berat-berat. Salam